Baik ya, kita mulakan hari ini suratul Jasiyah. Ya, surah baru Jasiyah. Jasiyah ya. Mana yang berlutut. Ya. Mana Jasiyah itu mana yang berlutut. Itu isim lah Ustaz. Isim Yang fa'il. berlutut. Isim. Isim Isim fa'il. fa'il. Mu'annas. Kalau muzakkar jasiyun. Mu'annas. Mu'annas. Kalau mu'annas jasiyatun. Jadi ada ta tu kan. Ta tu menunjukkan mu'annas. Baik ya, surah ini surah yang ke-45. Ayat tak banyak ayat, ada 37 ayat. Kita boleh mulakan suratul Jasiyah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Elok kita terjemah bismillah dulu ya. Bismillah dengan nama Allah. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzil, turun. Turun Alkitab, kitab. Minallah, daripada Allah. Al-Aziz, yang maha gagah. Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Ayat 2. Ayat 3 ya. Inna, bahawasanya. Bis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. La ayatin, sungguh jadi tanda-tanda. Lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Ayat yang keempat. Wafi, dan pada. Khalqikum, ciptaan kamu. Wama, dan apa yang. Ya busu, ia kembang biakkan. Min dabatin, daripada binatang yang merayap. Ayatun, jadi tanda-tanda. Li kaumin, bagi kaum. Yuqinun, mereka yakin. Baik, saya masuk mula. Suratul Jasiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Turun Alkitab, yaitu turun Al-Quran ini, minallah, daripada Allah, yang bersifat Al-Aziz, Maha Gagah, Al-Hakim,
lagi maha bijaksana. Yang baru masuk ya, suratul Jasiyah. Sekarang ayat 3. Inna fis samawati wal ardi. Bahwasanya pada langit-langit dan bumi. La ayatin liqaum lil mu'minin. Sungguh jadi tanda-tanda liqaumin bagi kaum mukminin, orang-orang yang beriman. Mana ciptaan langit dan bumi ini pun dah cukup. Kalau mereka mau percaya, mau beriman dengan Allah. Sesuatu ciptaan yang agung. Yang manusia tidak akan dapat melakukannya. Dan manusia juga tidak memilikinya. Yang memiliki ialah Allah. Jadi Allah yang telah menjadikan langit dan bumi. Semuanya dah cukup jadi bukti dan tanda bagi orang yang mau percaya wujudnya, esanya Allah. Wa fi khalqikum, dan pada ciptaan kamu. Dan pada ciptaan kamu, maknanya tersusun ciptaan kamu daripada nutfah, nutfah, kemudian seketul darah, seketul daging, segumpal darah, seketul daging, sehinggalah menjadi sempurna manusia. Itu pun adalah bukti ciptaan Allah Ta'ala yang maha agung. Wa yabussu min dabatin, dan apa yang ia kembang biakkan daripada binatang yang melata. Ayatun, jadi tanda-tanda liqaumi yuqinun, bagi kaum mereka yakin. Dengan membiaknya segala macam binatang yang melata di bumi ini, daripada sebesar-besar binatang sampai sehalus-halus binatang. Tak nampak ia dengan mata kasar, tetapi ia dapat dilihat dengan teropong pembesar. Jadi di situ dah cukup dah. Sampai binatang yang besar sampai binatang yang paling kecil, paling sampai tak nampak. Iaitu berupa kuman-kuman atau hama. Tak nampak di mata kasar kita. Jadi, siapa yang maha pencipta itu? Itulah Allah yang maha pencipta kalau nak tahu. Itu semua binatang yang melata. Semuanya jadi tanda-tanda liqaumi yuqinun, bagi kaum mereka yakin. Kalau mereka nak yakin dengan Allah Ta'ala, dengan wujudnya Allah, yakinlah. Kalau tak yakin, maka tanggunglah sendiri. Bila berjumpa dengan Allah nanti, jawablah. Itu. Allah dah tunjukkan bukti-bukti. Wujudnya Allah, esennya Allah. Tapi kamu tidak mau yakin juga, terpulang. Nanti kamu akan jumpa Allah. Baik, sama lagi ayat yang kelima. Ayat yang kelima. Wahtilaf, dan pertukaran. Al-lail, malam. Wan nahar, dan siang. Wama, dan apa yang anzala, telah menurunkan ia. Allahu, oleh Allah. Minas sama, daripada langit. Minar rizki, daripada rezeki. Fa'ahya bihi, fa'ahya, lalu telah menghidupkan ia. Lalu telah menghidupkan ia bihi, dengannya. Al-ardo, akan bumi. Ba'da, sesudah. Mautiha, matinya.
wa tasrif dan peredaran. Ar-riyah, angin. Ayatun, jadi tanda-tanda. Li qaumin, bagi kaum. Ya'qilun, mereka berakal. Baik, semak semula. Wahtilafil laili wan nahar, dan pertukaran malam dan siang. Pertukaran atau pergantian malam dan siang cukup menakjubkan. Kalau Allah jadikan terus-menerus, ya, matahari tidak bergerak, ya, bumi tidak bergerak, apa jadi? Ya, kepada kita kehidupan dunia ini. Terus siang, ya, artinya kita tidak boleh hidup. Semua yang di bumi ini akan cair. Kita pun akan cair. Ya, apalagi, ya, sebaliknya. Kalau Allah jadikan malam berterusan, ya, pada masa boneka kita hidup, ya, malam yang sebentar pun kita dah susah payah untuk menyediakan segala lampu-lampu, ya, untuk menerangi malam. Apalagi kalau malam itu terus-menerus. Ya, bagaimana kita nak mengusahakan, ya, hasil-hasil, ya, di kebun dan sebagainya. Tentulah kita susah payah. Pun tak boleh hidup. Sebabnya apa? Semua makhluk ini akan beku. Ya, bila tak ada matahari, semua akan jadi beku. Jadi, ya, ingat, ya, pertukaran malam dan siang ini, ya, adalah tanda, ya, kebesaran Allah Ta'ala. Wa ma anzalallahu minas sama', kemudian diterangkan lagi, dan apa yang telah menurunkan ia oleh Allah daripada langit. Minar rezeki, daripada rezeki. Allah turunkan hujan. Hujan itu jadi sumber rezeki kepada manusia yang di bumi. Ya, fahya bil arda ba'da mautiha. Ya, lalu telah menghidupkan ia dengannya. Dengannya itu balik kepada air. Ya, lalu telah menghidupkan ia dengannya, dengan air itu akan bumi. Ba'da mautiha, sesudah matinya. Bumi yang mati ni bumi yang kering kontang. Ya, tidak ada tanam-tanaman, tidak ada tumbuh-tumbuhan. Ya, habis. Kering kontang namanya. Itu bumi yang mati. Tapi bila disirami oleh air, hujan, ya, maka bumi itu menghijau. Jadi tempat kita termasuk bumi yang menghijau. Sebab di tempat kita banyak turun hujan. Banyak turun hujan. Yang menyebabkan bumi kita menghijau. Tapi mereka yang di padang pasir, ya, mereka nampak gersang sana sini. Ya, sebab apa? Di sana kurang turun hujan. Kemudian watasrifir riyah, dan peredaran angin. Angin yang beredar, ya, segenap penjuru di dunia ini. Ya, siapa yang menjadikan angin ini? Satu makhluk Allah, tapi dia tidak nampak. Dia terkadang boleh memberi rahmat, menjadikan rahmat buat kita. Terkadang juga jadi azab kepada kita. Padahal ia makhluk Allah. Kita tak nampak angin, tapi kekuatannya boleh menerbangkan rumah, boleh menanggalkan pohon-pohon dari akarnya. Jadi, ya, hal ini, ya, hendaklah diketahui. Ya, siapa yang Maha Pencipta, yang mengedarkan, yang, ya, peredaran angin ini? Sudah tentu Allah. Ya, diarah awan ke sana kemari. Ya, awan diarah ke sana kemari. Ya, siapa yang meniup? Ya, angin yang meniup. Kita menerima siaran-siaran. Ya, semuanya dari perantaraan riyah, angin. Atau dikatakan sebagai gelombang.
Ya. Kita dapat belajar ini juga daripada bantuan ar-riyah, yaitu angin atau gelombang yang menyampaikan mesej kepada kita, data kepada kita. Jadi ini semua ayatun, jadi tanda-tanda di kaum yaqilun, bagi kaum mereka berakal. Kalau manusia boleh gunakan akal, pikirkanlah. Maha agung Allah Ta'ala, maha besar Allah Ta'ala, maha hebat Allah Ta'ala. Maka sembahlah dia, jangan sekutukan dia. Itu maksudnya. Baik, sambung lagi ayat yang seterusnya, ayat 6. Tilka ayat. Tilka itu. Al-ayat. Ayat-ayat. Allahi Allah. Natluha, kami baca akannya. Kami bacakan akannya. Kami bacakan akannya alaika, atas engkau. Bilhaq, dengan benar. Fabi'ayyi, maka dengan yang manakah? Maka dengan yang manakah hadis, cerita, ba'dallah, sesudah Allah, wa ayatihi, dan ayat-ayatnya. Yu'minun, mereka beriman. Semak semula. Tilka ayatullahi natsluha alaika bilhaq. Itu adalah ayat-ayat Allah. Kami bacakan akannya ke atas engkau dengan benar. Al-Quran ini adalah ayat-ayat Allah. Yang dibacakan ke atas Nabi dengan benar. Sebab itu Al-Quran ini la raiba fih, tidak ada keraguan padanya. Inilah Al-Quran. Tidak jemu-jemu kita membaca Al-Quran. Hari-hari kita baca surah Al-Fatihah. 16 rakaat, 16 kali. Surah Fatihah. Tak jemu-jemu kita membacanya. Kalau kita baca saja, sekali baca, dah muak dah. Apalagi nak suruh ulang-ulang, jemu kita. Jadi, Al-Quran tidak demikian. Al-Quran punya ruh. Seolah-olah kita baca, ruh masuk ke dalam kita. Kita dapat merasai ketenangan membaca Al-Quran. Baik, Al-Quran ini Allah sudah bacakan ke atas Nabi dengan benar. Nabi hafal Al-Quran ini. Fabi ayyi hadisin ba'dallah ayat wa ayatihi yu'minun. Maka dengan yang manakah cerita sesudah Allah? Mana cerita sesudah Allah ceritakan? Cerita mana yang nak dipercayai? Wa ayatihi, dan ayat-ayatnya. Yu'minun, mereka beriman. Iman ni kan mana percaya. Kalau kita bahasakan, dengan cerita apa lagi yang nak dipercayai selain daripada kalam Allah dan juga ayat-ayat Allah. Nak cerita mana lagi yang kamu nak percayai? Sedangkan tidak ada cerita yang boleh dipercayai melainkan cerita datang daripada Allah dan juga ayat-ayat Allah. Ini yang wajib kita percayai. Iman maknanya percaya. Baik, sama lagi ayat seterusnya. Wailun, kecelakaanlah. Likulli, bagi tiap-tiap. Afakin, yang banyak berdusta. Tahu tak afakin? Itu isim mubalaghah. Sebab itu ada sabdu tu.
Kalau dibariskan dhammah, afakun. Tapi bila baris bawah, afakin. Itu nak kenal dia mubalaghah, tengok ada sabdu tengah. Afakin, yang banyak berdusta. Asim, lagi berdosa. Yasma'u, ia mendengar. Ayatillah, ayat-ayat Allah. Tutla, ia dibacakan. Alaihi, atasnya. Summa, kemudian. Yusirru, ia degil. Yusiru, ia degil. Mustakbira, sombong. Ka'an lam, seolah-olah tidak. Ka'an lam, seolah-olah tidak. Yasma'ha, ia mendengar akannya. Fabashirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Bi azabin, dengan azab, alim, yang amat pedih. Simak semula. Wailun li kulli afakin athim. Kecelakaanlah orang yang banyak berdusta lagi berdosa. Ya. Terkadang kita tengok manusia-manusia di yang wujud ini. Ya, kita dengar. Ya, mereka bercakap, sanggup dia bercakap dusta benda yang tak ada. Kalau didengar oleh segelintir tak apalah. Ya, boleh satu dunia orang dengar macam mana dia berdusta. Apalagi sambungannya asim, lagi berdosa. Yasma'u ayatillah, ia mendengar ayat-ayat Allah. Tutla alaihi, ia dibacakan ke atasnya. Summa yusirru mustakbira, kemudian ia degil, sombong. Maksudnya apa? Ya, bila didengarkan ayat-ayat Allah ke atasnya, wah, dia menunjukkan degil, dia tak nak dengar. Sombong dia, membelakangi lagi ayat-ayat itu. Ka'alam yasma'ha, seolah-olah tidak ia mendengar akan. Dia tak senang dengan Al-Quran yang dibaca kepadanya. Fabashirhu bi'azabin alim, maka gembirakanlah oleh engkau akannya dengan azab yang amat pedih. Sebab itu terkadang kita digolongkan dalam golongan yang mana. Terkadang kita ni suka kepada Al-Quran. Kita suka. Sukanya hanya sekadar untuk membaca sahaja. Di antaranya suka leka dengan belajar tajwidnya sahaja. Sampai peringkat nak memahami Al-Quran seperti ini. Contohnya, mereka tidak suka. Mereka tidak senang. Jadi bagaimana Allah nak memberikan hidayah sedangkan Al-Quran itu adalah hidayah? Bila kita baca, kita fahami, ia menunjukkan jalan kepada kita.
Ya, kalau kita sekadar baca saja dan kita tidak faham untuk selama-lamanya, ya, kita digolongkan golongan yang mana? Ya, itu kita kena fikirkan. Kita ya sepatutnya kita lebih suka ya kalau kita dapat baca dan kita dapat fahami. Walaupun hanya satu ayat, ya, tapi kita baca kita dapat fahami. Itu lebih baik daripada kita berlumba-lumba nak khatam Quran. Berlumba-lumbalah. Ya, berapa banyak satu tahun kita boleh khatam Quran. Ya, ini ya tidak menjamin kepada kepahaman. Dia hanya ya berlumba-lumba untuk hafal tapi tak faham. Itu tidak ada artinya. Jadi yang ada artinya ya kita boleh baca dan kita boleh faham. Itulah sebab itu Quran diturunkan. Orang Arab faham. Nabi baca, orang Arab faham. Itu tujuan Quran turun supaya dipahami. Ya. Kita jangan jadi golongan orang yang ya sombong, degil, ya, atau membenci bila dengar nak belajar terjemah saja kita tak suka. Kita benci, tak suka. Benci itu tak sukalah. Ya. Jadi ya, jangan kita jadikan ya golongan ini. Ya, golongan ini termasuk mereka yang ya beriman dengan kitab sebagian dan kufur sebagian. Ya. Baik, kita teruskan lagi ayat yang ke-9. Waiza dan apabila alima telah mengetahui ia min daripada ayatina ayat-ayat kami syai'an akan sesuatu ittakhazaha telah menjadikan ia akannya khuzwa olok-olokkan ulaika orang-orang itu lahum bagi mereka azabun muhin azab yang menghinakan. Ayat 10 ya. Min waraihim daripada belakang mereka. Jahannam, neraka Jahannam. Wala yughni dan tidak ia berguna. Anhum dari mereka ma akan apa yang kasabu telah mengusahakan mereka. Syai'an akan sesuatu. Wama dan apa yang wama apa yang syai'an akan sesuatu wala dan tidak. Ma apa yang ittakhazu telah menjadikan mereka min daripada dunillah selain Allah
aulia, pelindung-pelindung. Walahum, dan bagi mereka, azabun muhin, azabun azim, azabun azim, azab yang amat besar. Baik, saya masuk mula ya. Wa iza alima min ayatina syai'an, dan apabila telah mengetahui ia daripada ayat-ayat kami, iaitu Al-Quran, akan sesuatu, ittahazaha huzwah, telah menjadikan ia akannya olok-olokkan. Ulaika lahum azabun muhin, orang-orang itu bagi mereka azab yang menghinakan. Apa maksudnya? Maksudnya, bila dia mengetahui ayat-ayat, contohnya, Nabi membacakan surah Ikhlas, Qul wallahu ahad, katakanlah ya Muhammad, Allah itu Esa. Orang musyrikin bila dengar ayat ini, dia olok-olokkan. Dia jumpa dengan kaumnya, ya, lalu dia mengatakan, kamu tahu tak Muhammad apa cerita hari ini? Dia cerita katanya, Tuhan kita nak disatukan. Jadi Tuhan musyrik ini kan ramai, banyak. Tuhan-Tuhan berhala dia banyak. Dia kata, Muhammad, dia kata, Tuhan itu Tuhan kita yang banyak ni nak disatukan. Itu cara mereka, dia memperolok-olokkan ayat-ayat Allah. Sedangkan di situ ayat menerangkan tentang Allah itu Esa. Allah itu satu, tak ada berbilang-bilang. Ya? Dia dah ditafsirkan lain. Ya, katanya Muhammad tu nak satukan Tuhan-Tuhan berhala semuanya jadi satu. Ya. Kan salah. Ya, ataupun ya, zaman sekarang kita dengar, ya, kalau Quran, kalau kita, ya, kalau hukum potong tangan dilaksanakan, ramailah orang kudung tak ada tangan. Ya. Jadi ya, mereka memperolok-olokkan atau mempersenda-sendakan ayat-ayat Allah ini. Padahal ayat Allah ini adalah syariat daripada Allah, peraturan daripada Allah. Oh, dia lebih daripada Allah, lebih pandai daripada Allah. Ya. Jadi hal-hal macam ini jangan kita tergolong kepada mereka yang mempersenda-senda atau memperolok-olokkan ayat-ayat Allah. Ya. Akibatnya apa? Lahum azabum muhin, bagi mereka adalah azab yang menghinakan nanti. Min waraihim, daripada belakang mereka Jahannam, neraka Jahannam. Mana yang mereka nak tunggulah sampai kematian nanti, baru mereka akan yakin dengan ayat Allah ini. Jahannam menanti mereka. Pada masa itu, wala yugni anhum ma kasabu syai'an, dan tidak ia berguna dari mereka apa yang telah mengusahakan mereka akan sesuatu. Maksudnya mereka tidak, ya, segala usaha mereka yang mereka sudah lakukan tidak ada artinya lagi. Usaha yang dilakukan, usaha kekufuran yang dilakukan di dunia, ia tidak berarti lagi besok. Bukan itu saja, wala mattakhazu min dunillahi auliya, dan tidak berguna juga apa yang telah mereka jadikan daripada selain Allah sebagai, ya, pelindung-pelindung atau penolong-penolong. Maknanya, ia tidak berguna juga berhala-berhala yang mereka jadikan sebagai Tuhan pelindung dia, Tuhan penolong dia. Tidak ada artinya lagi, tidak berguna di depan Allah Ta'ala. Bahkan, walahum azabun azim, dan bagi mereka azab yang amat besar. Itulah yang akan dihadapi oleh mereka. Sambung haza ini, hudan petunjuk.
Wallazina, dan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, biayatina, dengan biayati rabbihim, dengan ayat-ayat Tuhan mereka. Dengan ayat-ayat Tuhan mereka. Lahum, bagi mereka, azabun, azab, min rijzin, daripada kotoran. Bracket seksaan. Alim, yang amat pedih. Baik, semak semula. Haza hudan. Ini ni mengisyaratkan kepada yang kita baca ni, mana Quran. Ini, mana Al-Quran ini adalah hudan, petunjuk. Ya. Sebab itu kita nak menjadikan Quran ini sebagai petunjuk, kita kena faham. Ya. Kalau tak faham, ya, tak ada artinya. Dia tidak akan jadi petunjuk. Ya. Kalau sekadar kita jadi seorang yang hafiz Al-Quran, dia belum mulia lagi kalau kita tidak faham. Kemuliaan tu kalau dia faham. Ya. Kalau sekadar kita dia boleh baca tapi tidak faham, walaupun sedikit tak boleh faham, ya, sama dengan kita mendengar, ya, lagu Hindustan. Sedap bunyinya lagu Hindustan. Ya, kadang dengar lagunya pun menangis tapi tak faham. Ya, sampai menangis dengan lagu Hindustan. Ya, sedangkan tak faham. Ya, macam itulah kita akan mendengar kori-kori yang, ya, hebat-hebat, ya, mendatangkan melagukan Al-Quran ini. Kadang kita boleh menangis. Dia bacakan tu kita boleh menangis. Ya. Kerana apa? Dia merdunya. Dia punya suara. Tapi kita tak faham. Nangis je tapi tak faham. Ya. Ya. Macam itulah perumpamaannya. Sebab itu, haza hudan. Ini, iaitu Al-Quran ini adalah petunjuk. Kalau nak tahu. Ya, tapi kena faham lah. Sebab itu kita, ya, adakan kelas ni, ya, adalah kelas yang, ya, menyahut, ya, seruan Al-Quran ini supaya kita faham. Wallazina kafaru, dan orang-orang yang telah kafir mereka, biayati rabbihim, dengan ayat-ayat Tuhan mereka. Orang-orang yang mengkafiri ayat-ayat Allah ini, Allah sediakan apa? Lahum azabun. Bagi mereka adalah azab. Min rizin, daripada kotoran. Kotoran di mana seksaan, alim, ya, yang amat pedih. Itulah yang akan dirasai oleh orang-orang yang, ya, kafir. Ya. Terkadang, ya, kita lihat orang-orang yang, ya, mencari jalan selain daripada Islam. Ya. Kita rasa mereka tu senang, mewah. Ya, kadang kita tak tahu, ya, macam mana pedih hati dia, terseksa hati dia, tidak pernah rasa senang, tidak pernah rasa tenang. Ya. Kita tak tahu. Zahirnya saja kadang kita nampak, ya, mereka itu, ya, mewah, hebat, senang pandangan kita. Tapi kita tak tahu macam mana, ya, seksaan jiwa dia. Ya, tapi, ya, bagi orang yang bertuhankan Allah, dia akan rasa tenang. Sebab Allah katakan, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah itu akan tenteram atau tenang, ya, hati. Jadi mereka tidak mengingati Allah. Macam mana mereka dapat ketenangan? Kita saja nampak zahir dia tenang, tapi hakikat kita tak tahu. Jiwanya terseksa, macam-macam problem dalam kepala mereka. Kita tak tahu. Ya. Itu kelebihan orang mukmin. Baik, ya, kita hentikan sampai situ dulu untuk Al-Quran. Akan kita sambung lagi dan kita sambung dengan pelajaran selanjutnya. Iaitu kita semak pelajaran sorof kita. Boleh buka. Ustaz.
Ustaz, sebelum kita itu surah, saya nak tanya ayat apa ni yang 4 tu, ayat fa'ahya bihi, lalu telah menghidupkan ia. Ia tu Allah kan? ya Allah, bihi, Ya Allah kan? Okey. bihi tu Saya dengannya, dengannya. nya tu apa? Ia tu air kan? Air, air. Apa tu? Air. Air. Ya, Terima kasih. Terima kasih. Baik, sorab kita sampai bilangan berapa ya? Cuba semak. 37 Ustaz. Ya, 37. 37 ya. Okey. 37. 37. Okey. Tasrif an-naqis. Tasrif an-naqis. Ya. Tasrifun naqis ni maknanya kita kena faham dia punya huruf mu'talnya di akhir ya. Itu naqis. Huruf mu'talnya di akhir. Huruf mu'tal ni alif wa ya. Tapi di sini ada huruf akhirnya ya. Ya, itulah huruf mu'tal dia. Itu disebut naqis. Ya. Alif tu tak kira ya? Alif tu. Alif tu tak kira sebab alif tu adalah wazan. Wazan fa'ala. Fa'ala. Kan ada alif kan? Fa'ala tu. Ada alif. Jadi jarra. Ya. Okey, tasrifun naqis masih lagi bab fa'ala yufa'ilu, jaro yujari, mujaratan, jiraan, jari la tujari. Bila amar nahi hilang tanwin ya. Ia tak hilang huruf mu'tal. Jari la tujari. Mujarin, mujaron, mujaron, mujaron. Isim fa'il pun tak ada huruf mu'tal dia. Juria yujaro sehingga sama-sama berjalan. Ya. Okey, tamrin. Ghala. Cuba buat. Ghala. Sebut. Wala yughali. Yughali lagi. Mughalatan atau ghilaan. Amar. Ghali nahi. La tughali. La Ghali isim fa'il. Mughalin isim maf'ul. Mughalan. Mughalan makan zaman. Mughalan. Madi majhul. Ghuliya mudhari majhul. Yughala. Okey. Nombor 2 itu makna berlebih-lebihan. Nombor 2 jim alif zaya jaza berbalasan. Okey, madi jaza. Mudhari yujazi. Masdar mujazatan atau jizaan. Amar Jazi. Nahi La tujazi. isim fa'il isim maf'ul. Mujazin mujazan. Ya, makan zaman. Mujazan. Madi majhul mudhari majhul. Juzia. Juzia yujaza. Okey, mana berbalasan. Nombor 3 qada, mana mengadukan. Ustaz, sebelum nombor 3 saya nak tanya mujazan tu hujung dia ada huruf ya. Mujazan. Untuk ada huruf ya kan? Ada. Ada ya. Kita taruh ya lah ujung tu. Yang tak ada isim fa'il. Mujazin. Isim fa'il saja tak ada ya. Isim fa'il tak ada ya dia. Jadi yang nampak tak ada ya ni
Fi'il amar, fi'il nahi, isim fa'il. Amar, Okey. nahi dan isim fa'il. 3 tu. Isim fa'il Okey. 3. Okey. Okey. Okey, sekarang qada pula. Cuba buat madi mudhari masdar. Qada yuqadi qadatan qadatan Muqadatan. datan Muqad atau qidaan. qidaan Qidaan. Amar nahi, qadi la tuqadi qadi la tuqadi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. muqaddin muqadan Ya, muqadin, muqadan, muqadan, muqadan. Madi majhul, mudhari majhul. Udia. Ya, qudiya yuqada. Okey, makna mengadukan. Nombor 4, makna berterang-terang. Jim, alif, lam, ya. Cuba buat madi mudhari masdar. jala Jala. yujali Jali. Jalatan. Jilaan. Ya, atau jilaan, ya. Amar nahi, Jali. La tujali. ya, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Jali. jalan Ya, madi majhul, mudhari majhul. Julia. Yujala. Ya, Julia yujala. Okey. Nombor 5 itu makna berterang-terangan. Nombor 5 dengan makna berbisikkan. Nun, alif, jim, ya. Cuba buat madi mudhari masdar. Naja. yunaji munajatan Munajatan. nijaan Nijaan. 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 Ya, amar nahi, naji la tunaji tunaji. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Munajin. Munajat. Ya. Kemudian madi majhul, mudhari majhul. Nuja. Yunaja. Nuja yunaja. Yang akhir yaitu memperdulikan. Ba, alif, lam, ya. Ba, alif. Buat madi mudhari masdar. Bali. Yubali mubalatan Atau Bilaan. amar nahi. Bali. la Bali. Ya, isim fa'il, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. mubalin Mubalan. Ya. Madi majhul, mudhari majhul. bulia Bulia yubala. Okey. Sekarang untuk tanya saya. Okey. yang dia punya nombor 2 tu dia punya apa jaza kan, alif yang akhir sekali kan, huruf alif. Jadi untuk apa tu fi'il madi majhul ni dia juzi Juzia. ya, oh ada alif juga. Ada ya juga ya. Ada ya juga. Alif tu jadi ya. Okey. Jaza, jim alif jadi waw. Ya. Jim alif. Kalau Jadi jaza jadi jim waw, ju. Juzi. Kemudian zia. Lepas tu alif tu jadi ya ya. Alif jadi ya. Alif jadi ya yang mana ya? Tak, fi'il madi majhul. Fi'il madi majhul, okey. Yang mana nombor apa? Yang tadilah jaza tu. Jaza nombor 2. Nombor 2 lah. Nombor 2. Jim alif zaya. Jadi bukan alif ya. Jim alif zaya. Zaya ya. Oh, ya juga. Oh saya silap Ustaz. Kan semua akhirnya ya.
Okey, dalam Ustaz. latihan Yang tu ada tamrin tiga. semua akhir dia. Okey. Saya tak tahu macam mana saya boleh copy Alif. Jim Alif Za ya. Okey, dah Jim settle. alif, zai alif. Macam tu Saya mata saya tak betul lah tadi. Yelah jim alif zai ya. Ya. Okey. Itu satu berjanggal. Okay, terima kasih. Salah. Okey, saya nak satu makna iaitu memperdulikan seikut wazan. Kalau madi apa? Telah memperdulikan ia. Memperdulikan Telah dia. memperdulikan ia. Kalau mudhari, Ia Dia memperdulikan. memperdulikan. dia memperdulikan. Kalau masdar, Kepedulian. kepedulian. Okey, kepedulian. Kalau amar, Pedulikanlah oleh engkau. pedulikanlah oleh engkau. Kalau nahi, Jangan pedulikan. jangan kau pedulikan. Isim fa'il, Yang memperdulikan. yang memperdulikan. Isim maf'ul, Yang diperdulikan. yang diperdulikan. Makan, Tempat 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 memperdulikan. Zaman, masa memperdulikan. masa memperdulikan. Madi majhul, Telah dipedulikan dia.